Salam sejahtera, berita pagi bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Saudara, saiz kabinet akan dikecilkan dan tiada lagi amalan menjadikan pelantikan ke jawatan menteri sebagai satu bentuk ganjaran. Itu pendekatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mahu barisan kabinet menyokong dasar-dasar dan komitmen tadbir urus yang baik termasuk usaha anti rasuah dan pemulihan ekonomi. Of course, we can consider one or two cases where it is absolutely necessary, but it should not be seen as rewarding political masters in order that they support you. I want them to support me based on my policies and my commitment to good governance and my commitment to anti-corruption drive and to resuscitate the economy. Precisely that. Merujuk kepada tarikh pengumuman barisan kabinet, ia akan dibuat dalam beberapa hari lagi. Ia memandangkan pertemuan dan perbincangan bersama parti politik yang menganggotai kerajaan perpaduan masih berjalan.